lebih kurang saiz dengan BYD Dolphin. Itu maksudnya apa? Dan dia memakai tayar Linglong King Kong ala Proton kalau masuk dekat Malaysia janganlah pakai tayar-tayar yang cap mengkarung macam ni. Proton kena game ke? Ah, ha, inilah cerita dia. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Kami masih lagi berada di Bangkok, Bangkok International Motor Show 2025. Satu kejutan telah dibuat di sini. Yang mana di belakang saya adalah Proton E-Mas 5, yeah, iaitu kereta EV lebih kecil daripada E-Mas 7 yang akan dilancarkan di Malaysia ini adalah calonnya dan mengejutkan juga dia tunjuk dekat sini, dekat Bangkok. Tak ada siapa sangka, jili akan datangkan model ni, sebab dekat China sekalipun dia baru launch like bulan 10 tahun lepas, bayangkan bayangkan less than 5 bulan dah sampai dekat Thailand cumanya, belum ada right hand drive right conversion, seperti yang anda boleh nampak, steering dia masih dekat sebelah kiri, tapi dia debut dekat sini, menunjukkan bahawa dia memang nak masuk dekat sini, maksudnya dia akan dijual di pasaran Thailand, sedikit Trivia kepada anda yang menonton video kami sebelum ini yang agak kontroversi yang mana kami kata Proton kena game ke ha, inilah cerita dia sebab dekat Thailand yang sepatutnya perjanjian yang dululah yang dia kata nak akan Proton jual Andera apa semua tapi dia masukkan jenama Jili dekat Thailand ini adalah model kedua Proton Image 7 dekat Thailand dipanggil Jili EX5 ada dah start dijual di Thailand dan ini model kedua sebab apa walaupun tak convert lagi ride and drive dia tunjukkan juga because di Thailand macam juga di negara kita kebanjiran jenama-jenama daripada China khususnya untuk segmen kereta EV jadi bukan ada satu bukan ada dua tetapi ada 863.665 jenama dekat Thailand ini sampai kan ada jenama yang kami tak pernah dengar nama dia ada dekat belakang sana Juniat Junyao Junyao Auto. Macam jenama sambal ikan bilis. Tapi ia sebuah kereta yang itu kami akan review sekejap lagi. Junyao Auto dia panggil Jai Auto. Dah sampai dekat Thailand, ok Proton Imas 5. Okey, nama asal dia ialah Jili Geometry ataupun dekat China dipanggil Jili Xingjuan. Jadi Jili Geometry tu dia dah pendekkan nama dia sebab tu anda boleh nampak emblem dekat depan tu dia. dia panggil Jili Geomi. Saiz dulu. Okey, dia punya saiz dia saya sebut dalam ukuran dulu. 4135 mm panjang, 1805 mm wide dan wheelbase dia 2650. Wheelbase nampak tak panjang. Memang dalam dia akan jadi luas. Nah, untuk perspektif, anda mungkin tak nampak dekat sini. Tapi saiz dia ni lebih kurang saiz dengan BYD Dolphin. Itu maksudnya apa? Maksudnya kita akan ada sebuah EV kecil hatchback yang akan dijual pada tangga bawah RM100,000 dan kalau anda masih ingat ok insentif yang diberikan oleh kerajaan Malaysia maksudnya siapa nak jual EV dekat Malaysia dia boleh jual EV apa saja jenis apa saja brand apa saja model tapi tidak boleh di bawah RM100,000 sebab yang bawah RM100,000 tu memang dia dah reserve untuk jenama tempatan iaitu Proton dan juga Perodua so ini akan jadi Proton pertama EV di bawah RM100,000 ok dia punya spek pun kita tak dapat nak cari banyak jadi anda boleh tengok dekat luar dulu ok uh, kalau dibandingkan dengan desain Dolphin yang ini saya rasa nampak lebih clean dengan uh, bumbung dia tidak menirus. jadi Nampak tak? Pintu belakang dia. Jadi sudut pintu ni dah boleh nampak penyanda seat belakang tu memang jauh. Padahal ini kereta kompak, kereta kecil. Dan inilah kelebihan EV sebab dia tak ada apa-apa komponen yang menghalang nak dia buat ke depan, ke belakang, tinggi, rendah apa semua. Cuma bateri je duduk dekat bawah sana. Daripada sini, kita boleh nampak yang ini should be selesa sebab dia pakai rim 16 inci 205 60 16 itu pun susah juga nak cari saiz tu dan dia memakai tayar Ling Long King Kong ala Kong Kong jadi <laughs> mohon masuk perhatian kalau masuk dekat Malaysia janganlah pakai tayar-tayar yang cap mengkarung macam ni pakailah tayar-tayar yang lebih senonoh dan kita boleh nampak walaupun dia sebuah kereta yang boleh dikatakan kereta budget EV lah untuk Geely sebenarnya kalau BYD dia ada lagi Seagull uh, lah apa semua yang lebih kecil yang ini budget EV tapi dah datang dengan uh, display depan belakang dalam pun dah mewah apa semua kan inilah saiz dia anda boleh nampak dia punya wheelbase tu 2650 hampir 2700 hampir sama dengan kereta yang segmen C sedan macam tu lah dari segi design tone color beginilah cara China membuat kereta dia akan guna color-color yang lembut two tone Lepas tu trim-trim dengan insert sana hitam sikit sana sikit cladding sikit kan eh? supaya dia bermain dengan banyak elemen untuk menaikkan reka bentuk kereta tu sendiri dan ah, tadi kami ada berborak dengan beberapa orang jurnalis ah. dia kata hmm betul lah dia punya design tu lebih mirip ke arah smart punya design siapa biasa tengok kereta-kereta smart moden ah, dia begitulah design dia macam mana macam tu. Uh, dari segi power dia menggunakan bateri yang tak berapa besar iaitu 30.12kW jadi kereta kecil macam ni dia memang tak memerlukan bateri yang besar sebab bila dia besar dia berat memang dia boleh jalan jauh tapi kereta-kereta besar macam ni memang dekat China pun memang digunakan sebagai kereta kereta urban lah jadi bateri tu boleh jalan sehingga 310km tapi hujan CLTC lah uh, kalau WLTP should be jauh lebih rendah lah dia pakai single motor berkuasa 79 PS dan 130 Newton meter torque. Dan satu lagi varian, dia pakai bateri yang lebih besar iaitu 40.16 kW yang itu dia boleh sampai range 410 km dan juga dia punya motor dia pun power lebih sikit 116 PS dan juga 150 Newton meter of torque. Ha, di China sebenarnya terdapat 5 varian yang berbeza. Saya rasa yang ini dia punya Uh, top spec lah dia punya screen 14.6 inci dan yang kat depan ni 10.1 inci yang boleh tukar color sampai 256 ada 6 speaker atau 4 speaker depend on uh, spek spec lah dan juga 50 watt wireless charger yang ini dan juga full ADAS jadi kalau kita tengok tengok bahagian dalam ok uh, mungkin ada yang yang dalam saiz ni lah yang dalam saiz ni ada Emas Emas 5 sekarang ada Dongfeng dan juga ada Dolphin lah ada 3 yang almost identical dia punya size tapi kalau kita tengok dalam Dolphin tu nampak macam downgrade sikit berbanding dengan Alto yang ini nampak downgrade berbanding Emas 7 tapi mungkin sebab dia menggunakan warna-warna cerah macam ni so dia nampak airy nampak luas dan juga nampak sedikit lebih mahal padahal dalam ni uh, ha, hard plastik je. Ya. Cuma bila dia dah susun-susun macam ni, saya rasa dia nampak lebih premium sikit lah. Dan juga ha, space seperti yang selalu saya bagi tahu kalau kita beli kereta EV ni memang dia tak ada. Dia tak ada halangan dekat bawah apa semua. Jadi space tu memang jadi lebih besar lah. Jadi ini position saya memandu. Okay? Saya memandu. Uh, ha, okay, ini position saya. Position yang selesa lah. So kita tengok dekat belakang. Boleh nampak beza dia. memang memang sangat sangat besarlah. Ha, sangat luas untuk sebuah kereta kalau kita nak gunakan kereta tu sebagai kereta bandar dan juga bila teknologi tu semakin lama semakin maju semakin maju semakin maju kan nanti akan ada bateri yang lebih ringan apa semua should be lebih bagus lah jadi kereta-kereta yang dulunya terpaksa mencuri ruang Maksudnya dekat bagian tight kena curi Seat niche kena curi Lantai kena curi apa semua Akhirnya akhirnya Dia akan jadi uh, sifat sama macam kereta ICE Tengok bumbung tak lagi Krem dan juga tak memerlukan Glass door misalnya Untuk jadikan bumbung tu lebih luas Apa semua kan Ini perkembangan yang sangat uh, Bagus lah bagi saya Dan uh, memberi Lebih pilihan kepada Pembeli Sebenarnya kalau anda nak cari sebuah kereta yang Ideal okay, Kereta yang ideal Kereta bandar contohnya Memang kita tak boleh beli bateri yang besar. Bateri yang bagi saya dia dah cecah 60-70 ni berat. Bila berat, kereta tu sendiri sebenarnya dynamic driving dia dah sangat tidak best bila kereta berat ni. Ibarat bila kita nak brake tu kena 8 hari tekan brake baru dia berhenti sebab bayangkan kereta besar ni tapi berat 2 tan macam ni lah. Tapi macam ni saya tak, tak pasti berapa berat dia tapi saya rasa should be dalam 1.5, 1.4 macam tu lah. Ha, nampak tak betapa lajunya China ni bergerak. Kalau kita flashback pada 2017, waktu kali pertama, Geely deal dengan Proton, ok? 2017 tu, kereta-kereta dia, majoriti dia buruk lagi lah masa tu. Memang buruk lagi. Dia tak ada pun teknologi elektrik pada waktu itu. Bayangkan dalam masa 7 tahun kat mana dia orang sekarang kan? Pada 2018, dia nak jual kereta dia kat Thailand, nak bubuh nama Geely pun dia tak dia tak confident kan? Pada waktu itu. Sebab tu dia kata, untuk pasaran kereta yang steering dia duduk dekat sebelah kanan pemanduan sebelah kanan maksudnya Thailand, Brunei, Singapore Indonesia, bla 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 semua tu dia nak gunakan nama Proton sebab dia rasa nama Proton tu sendiri kuat but now dia lebih kuat ha, maksudnya bila dia dah masuk dengan IMAZ e 7 sekarang ni dia masuk dengan IMAZ e 5 atau Geely Geomy ni saya rasa dia akan memakan kek yang banyak jugalah dekat Thailand ni itu memang kita memang confident lah dengan uh, Geely dan uh, selamat datang Proton Emas 5 masuk tahun ni bau dia meriah sikit hmm?